Hai korang, Assalamualaikum dan selamat kembali dekat YouTube Mizi. Okay, so hari ni Mizi nak buat look yang special sikit. So makeup ni sebenarnya some friend lah dekat Facebook hari tu. Dia ada tag Mizi. Mizi ada tengok satu gambar, memang lawa sangat dia punya makeup. Okay, makeup tu dia dari international punya makeup lah. So Mizi kawan tag suruh buat Mizi. Okay, so Mizi akan ambil satu gambar, Mizi akan recreate. Nak tahu makeup apa? Inilah kita punya look. Okay, so tanpa melengahkan masa, so jom kita mulakan kita punya tutorial. Okay, so first Mizi akan menggunakan primer. Primer hari ni Mizi menggunakan CPG primer. Okay, so kau boleh dapatkan dari CPG. Okay, so siapa yang tak tahu CPG tu? CPG tu Cik Puan Gorgeous. Okay, so kita sapu kita punya primer dulu. Okay, primer ni wajib tau. Okay, primer ni untuk bagi korang punya tahan makeup. Okay, so selepas itu Mizi menggunakan eyebrow gel dari CPG. Okay, yang ni Mizi pakai kod 02. So dia ada 3 kod. So selepas tu Mizi akan menggunakan foundation. Foundation Mizi pakai Super Stay Foundation. Okay, yang ni Mizi pakai kod golden. Okay, so selepas tu Mizi pakai concealer. Alright, so next contour. So Mizi nak lock Mizi punya foundation. Alright, so for eyeshadow Mizi menggunakan Gem Charles palette. Warna pertama Mizi akan ambil warna hijau. Okay, so selepas tu Mizi ambil colour kuning. So Mizi blend dekat bahagian hujung dia. Alright, so selepas tu Mizi ambil colour hijau dari palette Beauty Glaze. Alright, so Mizi nak buat kat crease. So Mizi menggunakan concealer dari Nafura. Alright, so selepas tu Mizi masukkan warna merah. Mizi nak buat colour putih dekat Mizi punya crease ni. So Mizi pakai Kat Von D. Ini warna putih. Lepas tu Mizi nak buat dekat bawah pula. So Mizi ambil colour merah tadi balik. So Mizi pakai celak putih dari NYX. Alright, so Mizi dah settle bahagian sebelah. Okay. Alright, so Mizi nak buat dekat bahagian sebelah pula. 2 hours later. Okay, so Mizi dah settle bahagian sebelah. Okay, dua-dua dah siap. So next Mizi nak pakai contour. Alright, so lepas tu Mizi nak pakai blusher dari NRC. Yang ni Coat Petunia.
Alright, so sebab Mizi dah pakai lip matte. So lip matte Mizi pakai dari Ilona lip matte. Yang ni Mizi pakai kod Sarah. Alright, so sebab Mizi dah pakai face mist. Face mist Mizi pakai dari Cofera. Alright, so itu sahajalah dari Mizi hari ni. So thank you so much kepada yang sudi menonton. So siapa yang baru tengok Mizi punya video ni, jangan lupa subscribe Mizi punya YouTube channel. Dan jangan lupa share this video, like sekali, okay? Dan jangan lupa follow Mizi punya IG dengan Mizi punya Facebook. Mizi akan sediakan dekat Mizi punya description. So kita akan berjumpa lagi. So dadah, Assalamualaikum.